atau kejiwaan. Berapa yang itu? Berpulang itu tidak om. Mana itu nak sabak lah sejak. Saya buat saya nak sabak dengan anak-anak. Lagi kibut saja. Naik kebol. Bila kamu kibul, Dufa? Tidak kibul. Itu memusahnya. Kita mau ngatu mang ngau ngatu dugi san kena ni dugi. Dugi bayar? Bukan masukun lokir. Nai dark jut nga in black pero mga kuan naman ni silang uban mga brown ni mudag ko na. Duha ra kabuk laki kiran duha puro badiri duha puro. Ay panghatag na. Hantam. Hindi na lagi usap. Aku nak usah kalah kiri tu. Aku dah sama. Kiri bola, kiri kiri lah. Nih, bola. Mama. Untuk siang usah. Mana peni? Nasi orok, mana sih? Tuluku. Tuluku pun. Jalan biru. Tolo raman duha may anak. Wat? Gua askal gitu kan. Ke bibi. Ma. Dagan. Si jor may dagan anak. Nangkuhan ko nang hindi nangkuhan na kukuhuya pun. Kuhari mo kamot guys. Ah! Iba mo namin mo nang siya. Ano wat? Ato pa si Juhan. Mana tu picture? Jadi benda orang sahur balik tu mah. Dekku nomor di ai. Bukti si mung tuto itu. Sama-sama.